Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Sembang Kencang. Okay, hari ni kita ada special guest bawa balik daripada Michigan. Alright. So hopefully Sebulan korang semua sebulan dah kan. Dah masuk bulan puasa dah pun. So of course aku nak welcome kita punya bukan guest dia actually a new member of Sembang Kencang punya crew, Yusri Jamal. Yusri. Baby bagi intro kau sikit. Okay guys, so Assalamualaikum. Ni first time aku dalam podcast Sembang Kencang. Selama ni aku dengar daripada Michigan sebenarnya. Dan aku rasa bila kau ni, kau dah lama kan tak buat episod Sembang Kencang ni kan? Kau dah 2018, lama hiatus juga kan? 2019 tu cuti lah lepas kahwin dengan anak semua. So basically aku very glad to be here lah. Dan aku sebenarnya dah sebulan dah balik. Tapi baru keluar kuarantin. Oh, bang, dah sebulan. Sekejap, sebab kau balik sekejap. Bagi background sikit, kenapa kau kena kuarantin again? So semua orang yang datang daripada overseas kena kuarantin kan. Mm-hmm. So kau balik tu berapa bulan tu? Aku balik 20 lebih Mac lah, hujung Mac. Tapi aku tak payah pergi dekat yang pusat kuarantin tu, aku kena self kuarantin. Ya, of course lah. Because kau tak ada tunjuk simptom langsung Dia tahan siapa yang ada simptom ke macam mana? Dekat airport, yes, dia tahan siapa yang ada simptom ni. Tapi screening dia tak ada apa pun. Macam isi borang lah. Dia tak check apa pun. Even at check that temperature time je lah. Aku ingatkan macam ketat sikit even kat Malaysia punya ni. Tak tak ada pun. Aku honestly masa aku balik aku ingatkan macam dia akan buat swab test ke apa kan dekat airport. Tak ada pun. Dia just suruh kau isi borang. Lepas tu dia tengok temperature, lepas tu that's it lah. So kalau kau tak ada simptom, pandai-pandai lah kau quarantine. Yalah, Alhamdulillah. At least kau dengan 14 days lah kau kena. Kau langsung tak ada kena swab langsung? Tak ada. Oh, okay lah. Kau tahu tak kena swab macam mana? Aku kena swab itu tau. Sebab itu aku kat surau aku ada positif. So aku ada contact tapi tak ada simptom pun. Tapi sebab company aku cakap you need to get tested fast. So kena bayar RM700 and aku kena swab. Dia cucuk hidung aku sakit tau tak? Dalam ke Itu ada. Aku rather panjangkan kuarantin aku daripada aku pergi swab. Itulah pasal sakit tu. Alright. Okay, Yus. Actually, since PKP pun dah memang continue lagi kita punya lockdown. So, aku pun tak tahu nak cakap macam mana lagi, berapa lama lagi kau akan lockdown. Memang probably the whole Ramadan kita akan ada macam ni. So, Yus, aku nak some coverage sebab aku tengok US news and it's according to media, it's like a shitstorm over there. So, maybe aku nak dengar sikit daripada kau yang masa kau dekat sana lah. How's US situation compare dengan Malaysia? Right. Sebenarnya apa yang kau nampak tu it is what it is lah. Memang there is no hiding, memang teruk lah pengurusan basically COVID kat US ni, it's a mess. Memang teruk gila. Masa aku punya background sikit, masa in March kan, aku dari Michigan. Michigan ni kalau tak silap aku, last time aku check nombor 4 kot. So there's 50 states kat US. So Michigan ni nombor 4 ataupun nombor 3. The 3 atau 4 dekat US. Yang teruk COVID. Number 1 New York. New York memang teruk gila sebab the first case yang kat US, if I'm not mistaken lah, was in New York. So dan New York ni kau tahu je lah, it's a dense population kan. New York City kan. Yalah. So memang teruk lah. How many hundred police, NYPD punya police yang positif lah. Thousands mati dekat New York City alone. So macam teruk lah. So that's the status. And bila aku balik tu early March about I think it was 10 March if I'm not mistaken kan. Ada 2 case dekat Michigan. So that was aku punya state lah. Aku kat Michigan ada 2 case masa aku pergi tu. Tapi sekarang aku check balik sambil aku sembang ni. Michigan ada 36,000. 36,000 daripada 2 hari masa tu. So that was like less than 2 months ago. So 2 case tu was like 10th March.
Aha. And then they declared, governor they declare stay home order. Masa tu belum. Masa tu dia cakap dia declare state of emergency je. It took them about 2 weeks untuk diorang declare MCO, which was diorang ada nama yang lebih friendly lah, which is stay home order kan. So basically dia baik sikit lah. Tapi basically diorang declare tu, dan it took them about 2 weeks lah. Dan masa aku nak balik tu, aku rasa this is a problem of not just sekarang ni. Mungkin kalau kau tengok news, kau tengok macam federal administration memang masalah. Kau tahu baru-baru ni Trump dia baru cakap you can inject disinfectant to kill the virus. Gila, tak make sense. Serius ah? Sekejap, hang on. Is that true ah? Oh, dia memang cakap aku tengok press conference disinfectant dia. Dia cakap macam tu. Lepas tu, and then after a whole lot of medical professional semua cakap bagi disclaimer, jangan buat. Barulah si Trump ni dia bagi statement cakap I was being sarcastic. Macam what? Boleh buat lawak kau. Kau mati doh kena dengan bawang Malaysia tak, kalau kau cakap macam tu kat Malaysia. Malaysia kau minum air suam pun dah kena bantai. Air suam. Ini kau cakap macam tu Presiden tu. Serius. So maksudnya memang it is what it is. Because aku tak tahu lah, maybe because frankly aku tak apa sure dengan media US macam because there's dia orang bukan ada TV3 je, dia orang ada Fox, dia orang ada dia punya CNN. So macam aku rasa macam aku ingatkan dia, it depends on where you look for the news lah kan. So apparently to you it sounds macam memang teruk betul lah. Okay, aku nak tanya juga apa ni Amerika ni, okay. Tahu lah. Just nak bagi comparison dengan Malaysia listeners. Amerika punya ni sekarang aku tak tahu dah number berapa, dah sampai 1 million belum? Almost. It's about 0.9 million. So I think maybe seminggu 2 lagi dia capai lah 1 million. So very quick. 1 million. So maksudnya dalam rakyat US apa? 300 juta? So 1 out of 300. 300? Kepala otak dia 1 out of 300. Banyak bodoh. Kita berapa? Kita sekarang ni aku dah lost track. Tapi 1,500. setahu aku dah 100,000 dah above 100,000 tested. So tested tu baru tested. So if I'm not mistaken, aku boleh je double check sekarang. Yus, actually kalau kau nak share kau punya data, kalau kau nak tunjuk in the video pun boleh juga. Oh, boleh juga. So walaupun aku deal dengan data ni every single day, aku still tak keep track. Yeah, after a while kan kau jadi macam kebas gak Aku rasa macam memang pun aku update je kan. Hari ni aku just update je stats je, tapi aku macam tak ambil tahu pun. Aku cakap okay, yeah, we're doing good. Ya, sebab kita dah sekarang dah berapa 50 per day macam tu kan. Yang kita punya cure rate pun dah 65%. So tapi don't lose track lah aku rasa. Alright. So kita about 5,000, which is about 5%. So 1 out of every 20 people. Wait. Jangan. Is that right? Sekejap aku nak kira. Aku punya math ni teruk 742 out of ni. Alright, out of 30 million kita kan. 5% is easier to calculate. So we just say 5%. 5% lah. Okay. Out of so 5% of the 5% of people tested, not 5% population. So tu kena faham. So only 5% out of people tested yang positif. So there's about 100,000 je yang tested. So we're a long way to go lah untuk compare dengan US kan. And we are actually doing very good. Kalau kau tengok chart yang recovery ni, daily cases of course going down. Tapi kalau kau tanya opinion aku, with MCO sepatutnya lagi turun lah. So aku agak worried lah. Bukanlah agak worried, tapi aku worried kalau in the next few weeks, what happens after MCO? Adakah the numbers going to go up? Because it doesn't seem to be going close to zero anytime soon. Sekarang ni about 50 lah ini kan. So I don't know, tapi we're doing good lah compared to other countries. Recovery rate kita one of the highest actually. Yeah, 65%. So that's great. Yeah, actually aku nak tanya ni Ayus. Okay, I don't know, maybe it's prediction, maybe it's something, but macam ni,
sekarang memang kita nampak it's getting low. Tapi is it gonna stay low or macam the worst is yet to come? Aku tak nak jadi macam pesimis. Tapi macam kau cakap 100,000 berapa kes tengah testing lagi? Probably So now we have 120 people tested. 5% out of that positive. 120,000. Yep. 120,000 tested, 5%. So Banyak lagi orang tak tested. So nak cakap macam now is the time untuk kita slow down MCO ke atau macam nak melonggarkan. Aku macam tak bersure kat sebenarnya. Yang pasti yang aku confirm is kau tak boleh open border lah sekarang ni. Sebab itu memang confirm lah. Tapi MCO ni sooner or later kau kena buka kat. Kau tak boleh MCO sampai mati. So government regardless diorang akan kena buka sikit-sikit lah. Diorang tak boleh lah sampai bila-bila pun nak MCO kan. At this point aku rasa duduklah rumah. Sebab kalau kau bayangkan dia MCO ni buka sebelum raya kan. Balik raya confirm. Confirm tu. Confirm naik balik kan. Aku tak pergi mana lah. Kalau kau MCO buka awal aku duduk rumah lah. Actually kau duduk mana sekarang Yus? Aku kat Bangis lah, rumah parents. Oh okay, Bangi. Okay sama lah, kita Bangi kat tengok jauh pun dekat-dekat pun tak boleh nak record lah satu bilik ke tak. Tapi kan, okay, aku tak pergi keluar, tapi adik aku ada pergi ke ni kan. Let's say dia orang pergi nak aku suruh beli grocery sikit ke, nak beli barang-barang kat kedai runcit kan. And dia lalu petang still ada macam ada bazar juga ah. Aku tak tahu bazar kecil ke ataupun kedai. Dia macam kedai makan tapi jadi macam bazar tau, sebab dia jual banyak kuih. And dia cakap penuh orang lagi tau. So bila aku dengar benda macam tu, macam Bangi tak silap aku red zone tau. If not mistaken aku tak pasti. Tapi I think so. Yes. Kan kita dengan the cluster Al-Umar itulah macam-macam lah. Cluster Kenduri kan Bangi. Cluster Kenduri. So cakap orang Bangi ni nak kadang-kadang orang cakap educated lah apa, tapi macam ni ke aku tengok. Masalah. Aku tahu lah. Dia bazar ni dia a whole another level of, sebab kau kena faham dia ada dua benda tau. Satu is safety kau jumpa orang. The other one is safety of makanan tu sendiri. Kalau kau jual kuih kan, berapa ramai orang yang macam hari tu aku lalu kedai mamak kan. Aku consider aku baru balik overseas. Aku dah lama tak pakai kedai mamak. So aku tengok apa, aku terliur. Aku cakap, aku nak beli ke tak nak? Lepas tu aku tengok owner kedai tu, mamak yang handle tu, dia tak pakai mask. Lepas tu makanan tu terbuka macam tu je. Aku cakap, oh sorry lah. I'm not taking any risk bro. Susah kan? Tu lah. Dia macam mana tu lah, dia MCO. Tapi memang orang lama-lama masuk sebulan ni dah start memang tak tahan tu lah. Aku tak boleh nak cakap apa sangat. Aku pun tak tahan juga kan. Tapi aku duduk je lah rumah kan. Itu lah dia. Tapi here's the thing Yus. I brought this up in aku punya last podcast dengan Sembang Jambang kan. Macam aku cakap, okay, untuk aku rasa macam I'm quite comfortable dengan MCO because aku masuk gaji. Okay, aku I have a stable job macam tu kan. But these businessmen, entrepreneurs kan, diorang still macam kita kalau lanjut ke MCO lagi, it's boleh cakap macam aku ni in a privileged position. And kita yang kita tak payah cari makan kat luar tu boleh lah cakap extend. Tapi orang yang miskin dan orang yang kena cari duit kat luar, dia orang kena cari duit juga tau. So boleh tak komen kat benda tu? Aku dilema tau. Memang betul lah. Dan benda ni sebenarnya argument yang geng-geng Republican kat US buat lah, which is we need jobs, we need to work, and then dia orang macam sanggup take the risk because they want the economy to go back. And then even Donald Trump pun baru-baru ni dia orang dia dah start dah talking about opening up the economy kan, dia punya term pakai, which is basically dia nak kurangkan restrictions ni dan people can go back to work. It's true, tapi ada satu argument ni aku tak ingat aku dengar dari siapa, Obama ke siapa tak cakap kan, basically there's two things kau kena faham. There's economic death and there's real death. Aku tak ingat siapa cakap tapi aku baru dengar baru ni. So the economic death you can recover, kau boleh patah balik kan. Kalau orang miskin ke orang sakit ke mana ke kan, kau boleh issue moratorium, kau boleh buat apa loan forgiveness ke whatever. Dan maybe dia akan suffer tahun ni tapi dia akan rebound balik. Tapi bila real death ni, that's it lah.
Dah siap mati lah. Mati lah. What's worth? Economic death is not death. And then of course aku banyak juga reflect benda ni kan. Macam kita teknologi boleh facilitate banyak lagi benda kan. Dan tapi a lot of people kerja dia, sebab tadi aku lalu kedai, lalu aku kena beli grocery tadi. Aku tengok gak lah kedai-kedai yang tutup ni kan. Kedai gunting rambut, kedai burger, apa lagi lah, kedai lampu, macam kedai lampu tutup. Macam kalau ikut logik kan boleh je dia jual kan. Tapi kedai, kau bayangkan selama ni dia ada income bulan-bulan, tiba-tiba macam gunting rambut lah. Kau tak boleh nak online kan kau punya kerja, betul tak? Tak boleh. Kau tak boleh nak gunting rambut online. Yes, dia physical tau. Dan aku rasa orang yang kena gunting rambut ni most likely dia kena shift lah dia punya job, sebab the next, even if MCO tak ada pun, aku rasa risky gila kau nak gunting rambut orang. Macam apa? Bukan sekadar rezeki, aku rasa orang pun takut tau. Even once orang kita takut keluar, kan. kita tak biasa pun dengan how it's gonna go outside. Aku dengar Joe Rogan cakap, it makes sense tau. Kau dah lama tak pergi minum kat mamak, tiba-tiba sekarang nak keluar nak pergi melepak. Aku tak rasa orang macam tiba-tiba nak terkejut nak keluar tau. Betul? Cepat kah? Betul? So itu ada. So macam aku macam quite concerned juga bila-bila these arguments are brought up, because kadang-kadang aku tengok macam MCO, stay at home. Aku menyampah dengan orang yang keluar for the sake of aku nak keluar sebab aku tak tahan, tapi I do feel for the orang yang macam aku kena keluar sebab aku nak cari makan. So bukan cari makan ni, cari makan in the sense of cari rezeki lah. Okay, which brings us kepada, sorry aku quite over the place sikit, Yus. Okay. Tak ada hal. Okay. Sembang kencang. Ini aku nak tanya kan. So here's the difference dengan macam economic systems tau. Okay, kita Malaysia, kita macam dapat BPN lah, segala macam lah, moratorium lah, on all that kan. Is it because kita macam mana nak cakap, redistributing wealth balik ni is quite, how do you say, socialist punya, not socialist lah, as in zakat punya apa ni, it's redistribution lah. Does the US percaya benda macam tu ke? For the whole, bukan US je, Trump pun buat. Trump bagi stimulus check. Berapa? Trump bagi stimulus 1,200 check. $1,200 per person for adults. For budak-budak 600. 500. So kalau kau family kan, katalah kau ada 2 orang anak, kau akan dapat $2,400 campur $3,400 lah. So tapi the thing is, it's just for 1 month lah. Aku tak tahu, aku rasa sekarang ni Democrats tengah fighting for it to be a monthly thing, tapi so far benda tu bagi aku tak rasa dia socialist tau. Dia lebih kepada sebab it's more of apa? It's basically your tax money. Yeah. And kau dah bayar tax dalam macam-macam form kan. Kau punya GST. GST dah tak ada sini. Kita dah tak ada tau. Tapi kau punya sales tax lah. Kat US ada GST. Lepas tu kau bayar income tax kau kat US berapa? 20%. So basically kau dapat balik duit apa, it's a social security safety net lah kan. So tak ada, aku tak tahu lah kalau kau nak consider it as socialist macam maybe I found a wrong word lah untuk define benda tu. But it's distribution lah. Cuma kan US kan macam this whole thing macam it all depends on the free market, and kita tak macam redistribution of wealth is apa ni, frowned upon lah, at least by the Republicans kan. Tu yang aku macam tiba-tiba bagi stimulus check pula kan. Apa salah? Basically because they need to lah. Aku tak rasa kalau dia tak bagi, memang sebab kau memang this is the moment yang macam kau dah disrupt market. Kau dah kacau market tau. Sebab kau suruh orang duduk rumah, kau dah kacau market. So obviously bila dia dah kacau market, dia kena provide an alternative lah. Aku tak rasa dia buat tu sebab dia baik hati kan, tapi dia sebab they have to do it. Kalau dia orang tak buat, ekonomi tu memang teruk lah. Memang orang tak ada duit, orang tak boleh nak spend, orang tak boleh nak bayar loan kan, semua habis lah. Memang teruk lah, Great Depression lah. What about Malaysia punya ni? Apa kau punya pandangan pasal kita punya BPN? Aku tak apa in tune lah dengan apa yang berlaku dari segi inequality kat Malaysia ni. Tapi aku rasa berapa dapat? BPN dapat apa?
Kalau kau M40 apa 1000 istilah aku. B40 1006 macam tu lah. And then kau bujang kau dapat lagi 300 ke. Actually I'm Oh, messing up. 1006 tu orang dah kahwin One household Tu kalau per person B40. ke seorang? Oh per household. Household. Dan kau dapat every month kan? Tak 1000 Sepanjang PKP bulan ni lah. 1000, bulan depan 600 kan? Yes. Something like that. Hmm. Tahu lah, aku rasa sekarang ni kita dah masuk perbincangan universal basic income. Yang baby. Alright. Gang bro. Kalau kau nak tangent situ boleh tak? Macam okay lah UBI. Kita cukup duit nak bagi UBI. Okay sekejap. UBI is better kau define sekejap UBI untuk kita punya listeners. Dia sikit legend lah. Andrew Yang dipanggil freedom dividend. Oh, freedom dividend Patut kalau aku tahu aku nak cakap pasal UBI, aku dah pakai baju yang aku tu. Aku beli kot masa aku US. Sekejap lagi aku nak tanya kenapa dia tak ada dah dalam race. Okay, go on pasal UBI ni. So basically idea dia, Yang punya idea ni dia tak dia bukan Yang punya idea lah. UBI ni dah lama dah. Dah a few years. Tapi basically the idea is ada basic income yang dapat setiap bulan, so that kau rakyat tu dapat cover balik apa sebab yang punya proposal, yang punya statement is that jobs are being replaced by tech automation. So which is quite true. Yeah. Tapi macam ada still macam orang question lagi lah, is it replaced by tech ataupun sebenarnya manufacturing jobs tu yang memang dah tak relevan. Bukan tak relevan. Apa nak cakap? Aku nak ingat balik counter argument ni. Tapi basically the argument yang is replaced by technology lah. So these jobs have been replaced. Contohnya macam driver kan, truck drivers. Soon in the next few years, trucks are going to be autonomous. So truck drivers tak dapat apa lah. So dan a lot of jobs akan replace. And you cannot retrain these people. Kau tak boleh just retrain, sebab the idea of retraining is you have to create new jobs. Tapi kalau a lot of jobs are being replaced, macam mana kau nak train dia orang pergi mana kan? So in the end, there ada satu point in time that a lot of people kena dapat balik duit. Kena dapat duit in terms of monthly income. Sebab apa? Sebab these tech companies, big tech companies, they are generating money by robots basically lah. So we have kita pula, we are selling our data, and so data kita ni, so this is where people cakap macam data is the new oil kan. So our data is being used untuk make production more efficient, optimize cost dan sebagainya. So yang punya idea is sebabkan kita punya information ni kena use oleh big companies ni, our kita punya credit card purchases, kita punya social media profile semua ni, they are using that to make optimum decision. We should get money back. So idea dia macam tu lah. So that's where the income comes in lah. Setiap bulan kena dapat duit 1,000, 2,000 kan. Which there is some sense, that adalah sense, tapi macam it's difficult to wrap around lah that concept kan. Sebab we are so used to capitalist punya hidup kan. Ya. Betul tak? Tapi tu lah macam, tapi aku akan question kejap kita on tangent on sekejap, bukan COVID. Tak ada masalah. How fast can, the thing is, okay, I'm not sure about US how fast the whole of America, all 300 million of them, boleh replaced by robots. I mean at least 80% of them boleh replace dengan a tech punya ni lah improvement. Tapi kat Malaysia, aku tak rasa we will take macam such short times. Maybe America will take probably 30 to 50 years. Aku tak tahu, maybe even shorter because I'm not sure about how fast tech is progressing. Tapi Malaysia, will we come to a point macam tu in our lifetime tak? Agak-agak. Yeah, short answer yes. Yes. Cuba kau tengok balik the last few years. Okay, Malaysia actually satu benda yang kau mungkin tak notice kalau kau tak keluar negara. Macam aku bila aku balik dari US, one thing I notice, the past few years, cashless kat Malaysia ni dah jadi terlalu widespread.
Kau pergi mana-mana pun kau boleh guna GrabPay, apa Touch 'n Go lah, apa benda kan. Aku pun tak ada. Aku ada GrabPay sekarang ni. Tapi mostly macam banyak benda kau boleh guna with your phone, kau guna QR payment kan. Yeah. Benda tu kat US tak widespread kot. So surprisingly. Dia orang lagi pakai cashless, cash lagi. No, dia orang still rely on credit card. Credit cards. Which is okay, tapi tak ada PayWave tau. Aku pelik kat Malaysia ni sort of advanced but not that advanced. Belum China lagi lah. Belum China lagi. Kalau kat US kau ada credit card tapi PayWave tak ada. Aku pelik kenapa kat Malaysia ada, kat US tak ada. Lepas tu tapi satu benda pasal US ni, dia jam tau. Dia benda-benda cashless ni tak apa kisah kan. Tapi dia jam terus. Sekarang ni cashier semua dah banyak replace by robots. So itu reality. Kalau pergi mana pun, aku pergi airport, dekat airport tu ada kedai, ada satu je kedai, ni airport kecil kan. Ada satu je kedai, tapi sebabkan airport tu kecil, dia tak nak bazir duit hire cashier kan, sebab tak ada orang pun datang, jarang-jarang kan. So the whole convenience store operated by robot je. Ada satu machine, kau bayar, kau scan apa semua, ada kamera semua perhati kau, dah kau check out diri kau sendiri. Dan benda ni memang normal lah dekat US. Kau pergi supermarket, semua ada cashier yang automated. Kau tak payah ada cashier kan. So and that's the thing. Kau bayangkan berapa banyak jobs berapa banyak orang yang sepatutnya jaga cashier, sekarang ni dah replaced by robot yang basically nobody is manning lah. Tak ada siapa lah. So banyak lah untung dia. Of course banyak gila kan. Instead of kau nak kena bayar gaji semua orang kan. So back to soalan kau. Kalau kau tengok the past few years pun kita dah advance dalam cashless payment. So benda ni dia dari segi IT tau. Ni balik aku dulu degree IT dan this is one of my first class lah. Dia kata basically teknologi ni dia cara expand dia exponential. Moore's law. Dia bukan Moore's law Yeah. I think so. If your microchip get smaller Yes. Kan? Aku tak ingat lah. Tapi that sounds familiar. So the idea is benda ni dia akan tiba-tiba dia naik laju gila dan kau takkan sedar pun. And then aku rasa tak lama lagi kita dah start lah. Cashier ni especially dengan COVID ni dia akan accelerate lah. And kau sekarang ni takut nak jumpa kalau cashier tu tak pakai mask kan. So kalau robot replace that, settle lah masalah kan. Betul tak? And so most likely benda ni akan accelerate lah. Dan the thing about robot kan, berkaitan cashier dekat dengan COVID ni kan. Robot kau tak payah bayar gaji kalau bisnes kau tutup. Kan? Yes. Tiba-tiba kena MCO, bisnes kau tutup, settle. Tutup lah mesin. Betul tak? Tak payah kau nak bayar gaji lagi, nak work from home apa lagi dah kan. So aku nampak lah, at least this year lah, orang yang kerja dalam IT pun sembang-sembang aku mana cakap sekarang ni since semua orang work from home, demand for IT is really increasing. Memang gila-gila punya demand sebab semua orang nak innovate so that they can optimize cost. So aku nampak the next few years ni memang it's going to change a lot lah. So itu yang banyak orang cakap pasal the new normal kan. Tak habis. Yeah. It gets macam it gets on my nerves juga lepas dengar benda tu banyak kali tau. Aku tak tahu lah. Dia jadi buzzword kan. Dan they sound like you're trying to brainwash people to believe that you have to abide by this new normal kan. Macam tak habis-habis kan. I don't know. Dia nak kau ni lah. Okay. So tu adik. So macam, kau rasa Malaysia will we will progress into that di mana there will come a day di mana probably in our lifetime di mana UBI might have to be thought about lah. Damn man. Some sort, yes. Tapi the thing is, yang aku nampak lah dalam Malaysian politics kan. Kita punya politik 90-an tu. Serius. Macam it's the same people. There's nobody. Macam kalau kau tengok US ni politik every cycle of presidential election mesti ada new faces, new ideas tau. Tapi bila kat Malaysia ni, it's all the same. Anwar, Mahathir, Lim Kit Siang. Sekarang ni even with Haji Hadi, same people. Dan kalau orang bawah dia berubah, buka ni tengok
orang sama, Isyamuddin, semua macam Yeah, been yeah. there for 20 years. Dan idea dia, KJ pun dah berubah kan. Yeah. Aku rasa last time aku dengar pasal UBI was, aku rasa masa tu PRU 14 and KJ was on stage tau. Aku rasa that was the first time aku Dia dengar cakap pasal Malaysia UBI cakap pasal UBI. But tapi Oh. KJ just accepted daripada crowd and dia cakap UBI is more like BRIM on steroids. Which is kind of true, Yeah. tapi it's not, tapi BRIM is for apa yang periodic kan. Kau cakap apa UBI is for sepanjang hidup kau, aku rasa. Yeah. So tak sama Tapi lah. tu lah, kalau kau tengok macam ideas pasal job loss, pasal macam mana teknologi is taking over, these discussions don't take place dekat Malaysian politics. Which aku tak tahu sebab apa lah. Aku tak boleh nak explain kenapa. Tapi aku rasa kalau kita tak habis-habis, macam sekarang ni, apa politik bincang, aku tak tahu apa benda je orang politik bincang sekarang, apa just nak maintain kerusi pakatan semua, macam okay, can we move past that and start discussing policy instead kan? Yeah. Okay, since we on this lah, okay, since we on apa ni cakap pasal replacement of jobs lah, aku suka topik ni is kadang-kadang orang yang kerja professionals kadang-kadang diorang quite selesa dengan diorang punya position tau. Which is okay, as long you have the title of executive or engineer or architect or doctors and they think they're safe tau. Aku rasa macam kadang-kadang I need to tell you guys macam you're not safe tau. Even my job macam I do pharmaceuticals marketing and what makes me so special macam to think that my marketing plans cannot be replaced by a machine tau. Even doctors punya ni, kau tengok dekat MAEPS baru buka pun, nurses are being replaced sebabkan because of COVID kena ada this robot to deliver makanan lah and all that kan. So aku tengok benda macam tu pun jadi. So kadang-kadang aku rasa macam supposedly professionals we quite, aku tengok apa macam we don't care pasal automation coming, AI coming macam tu. And lawyers diorang tak perasan yang macam all your apa ni, kau kena belik case every night, that can be easily replaced by a machine that can read throughout all your files within one night. So boleh tak apa ni expand sikit on that? Aku rasa macam kadang-kadang professionals don't get it tau. You are replaceable too. Jangan fikir apa only the apa ni the everyday Joe je apa ni semua macam putih sampah je yang ni tau, yang replaceable. Aku tengok benda tu macam kita tak sedar lagi benda tu tau. Malaysian ke? Betul, aku even aku pun honestly bila aku tak tahu lah, maybe aku cakap ni terlalu early kan, tapi macam bila aku fikir pasal my kids future kan, what's gonna happen, aku to be honest aku tak rasa aku nak galakkan diorang pergi dapatkan degree for the reason that aku rasa in the next 20 years it might not be valuable enough to compare cost benefit kan, especially dengan changes kan, dan in terms of industry, aku personally aku rasa satu sebab aku minat, satu lagi aku rasa macam social sciences is going to be valuable and benda yang kau, a lot of things are going to be automated, especially macam engineering and benda yang a lot of people diorang rasa yang technology will replace benda yang manual. Yeah. That's not true. Yeah. That's not true actually. Dia bukan akan replace satu benda kan, aku tak ingat aku dengar mana, tapi basically plumbing jobs. You cannot replace plumbers with technology. Robots tak boleh nak fix plumbing sebab it's complicated. Yeah. Dia kena ada sejuta algorithm untuk fit different sizes of pipe, different masalah bila air tu percik kat kamera kau macam mana kan. Yeah. So it's complicated walaupun benda tu manual. Tapi law, you can search through law books using a search engine very quickly and ada speech recognition and you can come up with a lot of text analytics, macam-macam. Dan basically you can replace lawyer, boleh can replace macam tu je. And so
a lot of people they equate technology akan replace manual job. That's not true. They will replace jobs that are repetitive and then jobs that ada pattern. And even though benda tu high intellect, and macam lawyer is a good example lah. Our medical there are a lot of advances already in AI. Macam contohnya X-ray kan. There's people are using machine learning, image recognition untuk tengok X-ray. So you don't need a doctor or radiologist orang yang tengok X-ray. So you don't need those people anymore. Those jobs are going to be obsolete pretty soon. So this is something to think about lah. Macam aku, honestly macam aku akan encourage anak-anak aku to take social science. Sebab aku tahu kalau sciences will easily be replaced, tapi social science is hard to replace. And macam aku bagi contoh psychology kan. With the advent of technology, there's a lot more people going to be depressed. There's a lot more mental health issues, and you will need more psychologists. So that's one field yang aku rasa it's hard for tech to replace. Possible, mungkin tech boleh replace psychiatrists, tapi not to the full extent lah kan. Yeah, aku faham kau punya point lah. Yeah, okay. Since kau bring up social science, okay, aku nak kau define jap social science tu macam mana, because you can go crazy with social science. You can macam aku tengok, I don't want Malaysia to have gender studies or lesbian dance, okay? So yang kau nampak sebagai social science macam mana? What gets defined as social science yang kau maybe anak kau akan buat? That's deep, man. Aku tak tahu macam mana nak define social science walaupun aku graduate social science. Tapi basically anything that deals with humans. So social we are social beings. So anything from like political science. So political science is about politics. So how can computers replace political scientists or analysts, policy makers? It's a bit difficult untuk computers replace that. So psychologists, apa lagi benda social urban planning ke? Urban planning social science bukan. Urban planning does economy count as apa ni social science? Yes. Kan? Yes. Because it's socially engineering people untuk ni kan. Tapi ada thin line sikit lah. Yang ekonomi ni bila kau masuk econometrics and kau dah get closer to math, so it becomes closer to statistics. So it's more science lah. Then it becomes easy automated juga ah. Yes. Yeah. Statistics, econometrics, yes. You can automate those things. Alright, since kita dalam social science, okay. Since dalam social science punya ni kan, aku rasa this is one of the things that we meant to bring up dalam kita punya episode kali ni. Aku tengok, okay, what is the difference dalam maybe psychology of orang Malaysia and orang, I see the West as failing COVID-19 punya controls tau. Okay, and Asians are way better at it. Okay, why? Come on, with social science. Well, aku rasa aku just boleh comment on aku punya observation lah. Sebab aku bukanlah maha guru social scientist apa kan. Don't worry. Tapi macam kalau kau tengok, the thing about the West is, based on experience aku lah, and observation aku, Western people, diorang daripada kecil, they have this idea that, and they are brought up, regardless if you're liberal or conservative, they are brought up with this idea yang they are the best, and then they can be whatever they want to be, and then which gives them confidence, and diorang rasa diorang superior. Bukanlah superior dalam in a sense yang diorang rasa orang lain hina, tapi diorang rasa yang diorang ni the best lah, the best country in the world. They have all the startups, and diorang ada all the startups. They have Harvard, Oxford, and kalau pergi UK ada Oxford, ni ada Harvard, CDC, WHO, semuanya, and even macam Switzerland, Switzerland ada UN. So they feel that they are on top of the world, and they look at history differently. Kalau kita look at history dalam keadaan yang kita rasa sedih kan. Kita tengok history dalam keadaan 500 years, 500 tahun kita kena jajah. Tapi orang barat,
the West, dia orang tengok dalam keadaan they feel inspired. Dia orang rasa, oh, we've done so many great things and we founded this country kan, 50 states and 52 states kan, dia orang founded this big country and ada 300 juta orang and we are the United States of America. Dia rasa bangga kan. So benda ni dia in the end lead kepada very high confidence in science. In one end lah. In one end they very high confidence in science and the other end is very high confidence in themselves. Yeah. So sebab tu kalau kau tengok bila COVID ni dia unravel benda tu tau. Bukan just kalau kau tengok konservatif dia orang rasa macam dia orang rasa macam confident that okay, we'll take care of ourselves and tak kisahlah we can take care of ourselves. We every year satu benda kau kena note juga. The thing about Western countries, they orang face flu every year. So every year ada flu season dan siapa dapat flu ni memang at some point deadly, tapi bukan depends on your immune system lah. Tapi they feel that COVID is just another flu. And dan bila masa COVID ni baru start, aku ada discuss dengan medical student dekat Michigan and then that's what they said. So aku pun macam sort of believe them. Medical student pun cakap benda tu. Dia orang cakap this is so overrated. This is overrated. Tak perlu nak ada stay home order lah apa semua kan. It's just like the flu. It's nothing more kan. And you shouldn't be scared especially if you're young. And they keep repeating that phrase tau. Phrase tu must sentiasa ulang-ulang kan. If you're young, blah blah blah, tak payah takut lah benda kan. But that's the mentality yang diorang ada. They face the flu every year. Dia rasa we can handle this. So bila datang COVID, it caught them by surprise. Although diorang dah ada 2 bulan dah untuk prepare kan. Diorang ada since January. Untuk prepare sebab diorang. Dan actually diorang dah if I'm not mistaken, CDC dah buat exercise lah in October last year kalau tak silap. They already planned for this. They already understood that if there's a pandemic, this is what they should do, A, B, C, D, E. Tapi of course bila datang benda tu it's chaos and ada banyak lah factor kan, tapi one of them is yang kalau kau give the root of it, American people sendiri they have that sense tau. Dia orang rasa macam they can take care of themselves, they're confident and with science macam kita walaupun kita percaya science, we are cautious. Macam contoh kan kita tahu okay 6 feet kita kena ada 1 meter, 1.5 meter distance kan. Kita kena dan benda ni bukan airborne. Everybody knows that's the science. And this COVID is not airborne and you have to maintain distance, you have to wash your hands. Itu basic dia kan. Tapi kita cautious in Malaysia ni, semua orang pakai mask. Betul tak? Yeah. Almost everyone pakai mask. Patuh lah. KUS tak tau. KUS tak. KUS orang tak pakai mask because they know the science. They say, as long as I keep my distance, I don't need a mask. I'm not sick. Orang yang sakit yang kena pakai mask kan. So that's where one aspect orang punya keyakinan dengan science tu kan. Orang very 100% okay, I believe in science so I don't need to do that. So ni most likely orang-orang macam ni liberal kan, sebab konservatif a lot of them don't believe in pseudo science kind of stuff, which is weird. And so aku agak confused. So fair to pukul semua konservatif lah. But okay, never mind. Okay, aku cakap pasal ni lah. Redneck lah. Redneck Texans lah. Aku cakap pasal okay, sebab aku tengok interview protesters and then protesters, almost all of them are Trump supporters. Yeah. And of course conservatives. Yeah. Dia orang ada split tau. Ada protester yang they believe in science. So bila reporter tanya kan, do you believe that the pandemic is real? And dia orang cakap, yes, we believe. So that's one aspect. We believe but we still want to go to work. Macam tu lah. Yeah. But we can take care of ourselves. Tapi ada satu aspek lagi, orang yang macam dia interview by reporter kan. Itu dia cakap COVID-19 is just made up by the media. Media is the real cancer. Macam and that's the conservative lah. Dia orang ada split lah. Bukan semua lah yang believe in pseudoscience kan. Yep. Itu ada. So tapi itu ada menunjukkan whatever sekarang it's just
memang teruk kat situ. So macam mana kau nak blame dia dalam, bukan blame lah, tapi benda ni could be caused by either, okay, kalau kau kena balance out whether it's government or the people themselves, mana satu kau akan blame? Berapa persen? 70-30? Aku rasa more to government, tapi pada masa yang sama it's about the people have been, have bought into this propaganda of freedom, of diorang tak boleh kena kongkong apa semua kan. So aku somewhat 50-50, tapi kalau kau compare dengan negara lain, you will understand that it's government sebab it's all about policy. And kalau kau tak ada policy MCO, benda ni akan spread. Simple je kan, dia punya apa, equation dia very simple. MCO equals the spread will stop. And tapi pada masa yang sama, kalau dia orang buat MCO pun, the people will protest. So it's the same. And dekat state yang buat MCO, dia orang buat stay home order lah kan, tapi dia orang tak nak panggil MCO kan. Kena protest juga. So dan dia orang punya stay home order dia orang very lenient tau. Kau macam kita kat sini, kau keluar, ada budak nak hantar chocolate cake kat boyfriend dia, kena masuk penjara kan. Kau buat cerita kan. Shit down. Satu benda aku wonder kan, jujur betul orang Malaysia ni kan. Kalau aku dah cakap aku nak pergi beli barang, aku nak pergi klinik ke apa kan. Bagus betul cakap direct kan. Okay. Bagus. Kalau aku jadi polis tu, aku reward dia tu. Kau ni jujur. Bagus orang Malaysia tu tak. Tapi dekat US, dia punya stay home order dia simple je. Okay, kau stay home, tapi kau boleh keluar nak pergi jogging, kau boleh keluar nak pergi cycle ke apa ke kan. You can do that. Tapi kau tak boleh pergi kerja. Benda yang tak essential kau tak boleh pergi. Kedai-kedai tutup. Kalau nak order makanan, order je, tak boleh pergi makan. So basically public places tutup tapi you can still go out to jog, dia tak ada movement restriction lah. Even interstate setahu aku boleh, tapi dia cakap dia tak boleh, tapi dia tak enforce benda tu. Dia cakap tak boleh, tapi kau tak ada kena saman pun. Tak pernah lagi aku dengar kes orang kena saman ke, kena masuk penjara ke tak sebab dia langgar PKP kat US kan. Because freedom sebab the government tahu kalau dia orang buat benda tu memang macam breach of human right to live, something like that America. Dan benda ni bukan US je tau. Benda ni sama dekat Europe. Aku member dekat Netherlands. Benda sama kak. The government dia orang tak nak buat MCO at that point lah. Sekarang aku rasa dah buat kot. Tapi masa tu walaupun kes dah banyak, dia orang tak nak buat kak sebab dia orang rasa macam is people's freedom, they have to decide for themselves. Macam aku tak boleh brain lah. Tapi benda ni bagi kita Asian thing kan, kita ada paternalistic punya approach, which we believe yang government is out there to take care of us. So they have the best interest at heart lah kan. Macam itulah lebih kurang. Dan kita punya we are in one way we are quite conservative sebab conservative values lah more onto collective kan instead of individual. So in that way we are quite conservative. Tapi dekat in the West, walaupun they call themselves this is where it gets confusing kan. Orang konservatif ni liberal ke tak? Yes they believe in freedom kan. Aku faham ni. Okay sebab because actually this falls under kita punya topic of why authoritarian regimes are better at crisis management and why liberal countries fail actually use. Okay, tapi okay, here's the, kalau kau nak compare stark contrast antara US is on this way, we can define them as kita kata liberal lah at crisis management. But on the other hand, you have China. Okay, here's the thing about China. China kita rasa macam, okay, first of all, do you trust their numbers? Okay. Second, kita tengok MCO dia is insane, di mana they are even, aku tengok ada officials dia orang start welding pintu tu supaya kau tak boleh buka tau. So so that's the extreme lah, and aku rasa Malaysia kita were quite in the middle of it all. So
how macam mana kau nak cakap authoritarian is better? Macam to what point authoritarian is better actually in MCO ni and COVID punya crisis? Dia bila kau tengok kan, bila kau compare, in times of crisis, you have to do things that basically the interest is the collective interest. Dia bukannya individual interest tu memang tolak tepi lah. Tapi the thing about liberal countries, or to be fair, Western countries, tapi a lot of these countries are liberal lah. You know, we have Sweden, Switzerland, UK, the US, and so a lot of these are liberal countries. The thing about them, kenapa diorang fail is because they cannot breach. Diorang tak boleh breach individual punya freedom tau. For them, it's a big value, dan walaupun dia orang tahu they have to do it, kalau dia orang tak buat, people are gonna die, people are gonna get sick, tapi dia orang still rasa macam this is a value that we hold on to, macam tu lah. So the thing about sort of authoritarian lah, countries, is that these things are not important. Freedom, individual freedom ni Mampus macam kawan. as long as the country moves forward, that's the most important part kan. So which is why dia jalan ke depan kan. In terms of MCO ni senang dia nak implement kan. The thing about China, aku rasa China ni something yang to be honest, aku still skeptical gila dengan China. It's sebab diorang macam, you know, there is a possibility that this is a biological weapon. Walaupun bunyi macam conspiracy theory, tapi benda ni macam there's a huge possibility that that's true, because kalau kau follow news of military punya activity sekarang ni, China is all over the world. Dia orang macam taking advantage of people in chaos. So aku tak tahu lah sama ada benda ni, there is a possibility that actually kau cakap biological. Kapal perang dia sekarang ada dekat near our shore sekarang ni. We are having a standoff dengan where American ships are there, Australian ships are there. So macam itu aku dapat tahu benda ni aku rasa sahur first Ramadan. Aku cakap apa kejadah yang kau duduk kat situ. Tu lah, dia nampak opportunistic lah. Dan aku sama ada trust the numbers or not, maybe true, maybe not, tapi tapi kita kena be fair lah. Katalah this is not a biological weapon kan. That somehow this originated from China, then they did a very good job lah. Walaupun dia turun mendadak kot. Betul. Gerak dia kan. Tapi katalah they are hiding things, then tapi to be fair, a lot of other countries, you know, more conservative countries, tak boleh lah cakap authoritarian macam Malaysia ni taklah authoritative sangat kan. Tak ada tu. Sort of lah. Tapi rakyat Malaysia ni memang patuh aku tengok. Memang dia baiklah so far aku tengok. Aku rasa agak ganas juga kau penjarakan orang yang keluar rumah macam okay. Lepas tu macam mak aku pesara kan. So dia macam, kau jangan buat hal. Aku kalau pergi masuk penjara, aku hilang pencen. Macam ganas jugalah kerajaan kita ni kan. Macam okay. Tapi tak adalah teruk sangat kan. Bila fikir balik macam, okay, jangan keluar je lah kan. Tu je kau nak buat. So back to that question, I don't think it's black and white. It's not black and white yang authoritarian ni bagus ke apa. Tapi we see it first hand yang liberal countries ni memang fail lah at times of crisis because of their very individualistic nature kan. True. Itu ada. So aku just nak bagi kau ni je lah, macam just if you compare it to China, macam how better is in authoritarian regime compared to liberal. Tapi bila kita tengok macam South Korea, kita cemerlang sekarang Malaysia dan South Korea lah. And Singapore mula-mula lah, lepas tu sekarang tengok dah bom meletup dah, aku tengok kan. Dia orang dah tinggi daripada kita kan? Dah. Yep. Yeah, sorry Singapore, but it's time to shit on you sekejap lah. I mean. Oi. Kau jangan. Kita baru lagi, kau jangan. Yelah, betul lah. Tapi Malaysia, okay, just to talk about Malaysia punya numbers sekejap kan. Kau ada tak some, how to say, forecast is not crystal ball or something, tapi macam
macam mana kita nak menghadap lagi ni? Kita dah sejam dah in. So macam mana kita punya how's the forecast coming in the whole of puasa, kita punya numbers, and bila MCO nak ni, what's your opinion? Dari segi trajectory, I think we are heading the right path. Cumanya bila aku tengok daily cases, okay, this is one thing yang korang kena faham. Yeah. A lot of people, they want to tengok daily cases tau. Tapi daily cases, the thing about daily Nak tunjuk cases kau punya is... graph tak? Nak tunjuk the diagram tak? For the video. Boleh. Kalau korang tengok daily cases ni sebenarnya it's not daily sangat lah. Sebab the test results, some of them dapat seminggu, some of them 2-3 hari. So the number yang kita ada 50 ni, sekarang hari ni 51 kan. Yes. So this number is not actually hari ni, and it might be last week punya number something kan. So that's where kalau korang tengok kat bawah ni moving average tau, ada moving average ni. So moving average ni where you take a 1 week punya average. So baru kita nampak a smooth lah. Sekarang ni kalau korang tengok trajectory is going down dari segi positive cases. But somehow I'm not sure lah what's going to happen. Tapi it seems like it's flattening. So a lot of people guna term flattening the curve kan. Tapi I don't kalau flat tu nearing zero tak apa, tapi we're not nearing zero. We are at 50. So I'm not sure what's going to happen. So 50 pun is not good enough lah. It's not good enough in terms of kita punya deceleration no. Compared to other countries, kita memang bagus lah. Aku rasa rakyat Malaysia tak patut complain lah. Sebab aku datang dari US. Bila aku balik, aku dengar orang Malaysia complain pasal KKM, pasal these numbers. Like, no, we're doing really good. Give them a break. And so, aku rasa we're doing good. Tapi aku tak tahulah whether or not ikut comments from public health expert yang aku pernah baca kat Malaysia lah. We might get under 1,000 active cases. Active cases ni basically kat atas ni kan. Active cases is basically cases yang masih ada dekat ward lah. So we might get below 1,000 case by end of this week. Minggu depan lah. Should be by May. Hopefully we will get there. Tapi who knows? Anything can happen kan. Sebab satu benda kau kena faham, bulan 5 ni, bulan 5, bulan 6 is bulan budak-budak balik daripada overseas. So sebab dia orang grad kan. So I don't know, there might be new cluster. So kalau ada cluster baru, naik balik lah. Itu ada. Lagi satu kan. Okay, aku nak tanya macam, are we doing enough testing bagi kau? No. Testing is everything sekarang ni. Kau nak tahu cepat mana kau dapat case, macam mana nak bagi aku gauging how good we're doing. Also we need to do how we are doing on the testing. So how we doing on testing? Ada data kat sini tak? Aku ada number of test je. Sebab pending test KKM dah tak release lah number tu. Okay. Tapi basically testing ni, okay, ideally yes. Kalau kita boleh test all 30 million people, that's the best thing we can do lah. Yalah, of course lah. That's not possible. And then bagi aku, KKM has been doing a great job in testing. Dan a lot of people complain and cakap, asal KKM tak invest a lot more in testing early on so that we can get a lot more numbers. Here's the thing. Baru je a week or 2 ago, KKM baru find out a test kit yang 85% accurate and I think was it 100% specific, aku tak ingat 100% kot specific. Specificity kan. So specificity ni sepaham aku lah, aku bukan orang medik. So sepaham aku specificity is kau boleh tahu exactly what virus that is. Accuracy means 85% accuracy means kau test tu you have yes or no lah. Positive or negative tu confidence lah. 85% confidence kan. 85% of the time is accurate macam tu lah. So dia orang baru jumpa benda tu about what 1 week or 2 week ago. So kau bayangkan kalau last month dia dah invest berapa juta untuk test kits yang tak accurate pun. That's a waste. So aku rasa they are smart lah. They are very strategic in terms of spending resources supaya
They don't waste money on test kit yang membazir. Mhm. And at the same time, they are, kalau kau bandingkan negara lain, okay, here's one thing orang Malaysia tak tahu. Bukan semua negara yang test positif, we are one of the few countries yang bila kau test positif, kau kena pergi masuk ward. A lot of countries, kau test positif, macam kat US, kau test positif pun, kau tak wajib pergi ward tau. Kau boleh duduk rumah, self quarantine. So bila kita buat macam tu, maknanya kita memang, the case positif kita ni, 5,000 people ni semua dah masuk ward. Dapat, walaupun dia orang asymptomatic ke, apa kan, dia orang kena masuk ward kat. So containment bagus gila lah. Aku rasa kita patut ada rasa selamat lah sebab the government is really containing people kan. So in that sense, aku rasa very good lah. Dan which is why our test numbers is low sebab a lot contact tracing dan containment methods yang KKM buat ni very very efficient. So aku tak, walaupun test number kita low, aku still rasa macam, aku rasa confident lah yang they are doing other things instead of testing that are to safeguard kan, to safeguard from this spread lah. So means so aku tengok berdasarkan kau punya tone, it seems like you're quite positive, you're quite optimist lah pasal Malaysia punya numbers lah aku tengok. Okay. Aku datang dari US kot. Of course I'm positive. Anything is better mati daripada kat US. Weh, kau tak tahu, aku takut gila kot. Masa aku kat US, aku pergi airport, aku ada 2 orang anak tau. Yeah. So, masa aku travel dengan family aku, cuak kot. Aku ada at one point ni, aku kena naik shuttle tau. Lepas tu naik shuttle tu, orang bus tu, dia macam tamak tau. Sebab maybe sebab tak ada orang sangat kan. So, dia panggil semua orang sebab kita orang nak pergi hotel. Kita orang ada masalah dengan flight. So we had to sewa, kita orang kena delay flight kita orang. Kita orang kena pergi hotel. Okay, fine. Pergi masuk kita orang tunggu kita orang punya hotel shuttle, airport shuttle. Lepas tu ada airport shuttle lain datang tau. Lepas tu you know what they did? This guy dia pergi kutip semua hotel. Dia pergi kutip semua orang, semua hotel masuk dalam bus dia. And ni bukan bus 40 orang tau. Ni bas 10 orang tau. Kecil gila. Dia cram dengan semua orang dalam tu. Aku gelabah gila aku tak sure. Mesti lah. Is this how I'm gonna die? Ya doh. Masalah kau dengan anak bini kot. Itu ada. Tapi Alhamdulillah we were the only ones yang pakai mask. So memang aku tak faham lah. Aku tak tahu lah. Tapi memang scary lah. Masa aku kat airport lah. Tempat lain okey lagi lah. Dekat airport tu macam aku rasa macam I gotta get out of here man. Serius doh. Aduh. So alhamdulillah aku rasa macam kau dah sampai rumah, dah sampai Bangi kan. So things are a lot better aku tengok kalau macam ni. And actually so dengan puasa kita ada sekarang bulan puasa sekarang, tahu lah, aku just boleh cakap kau duduk je dalam rumah and aku tengok bazar-bazar yang bukan bazar lah, janganlah beria sangat kan. Aku tak tahu lah nak cakap macam mana. Orang jual-jual kuih marah aku pula. Tapi aku nak cakap jangan beria sangat lah bila keluar ni kan. Aku harap delivery semua kedai-kedai kuih ni gets better lah. Aduh. Aku rasa penting tak macam sekarang ni macam aku hari ni aku pergi 3 kedai runcit tau. Sebab aku tak nak pergi Tesco. Okay. Lah. So aku rasa this is something yang quite important. Kau a lot of people tak faham tau. These big players, Tesco, Speedmart, semua ni kan. Diorang ada a lot of capital and they have supply chain yang cukup bagus. And they are killing the kedai runcit yang kecil ni tau. So aku rasa MCO ni is a perfect opportunity untuk korang support kedai-kedai runcit ni walaupun lagi mahal. Yes. Dan walaupun menyusahkan, aku nak cari satu barang tadi, ya Allah, 2-3 kedai kena pergi kan. Kalau kau pergi Speedmart pun ada semua benda tu kan. Di Tesco sekali kan. Tapi macam support lah kedai-kedai dekat local dia. Lah. Masa aku dekat US, one of my work was in food system and this was actually very important thing yang diorang tekankan, which is to support local economy. Dan bagi aku
sekarang ni kita tahu kan, this is satu chance untuk kita support kedai runcit. Tapi pada masa yang sama macam bisnes-bisnes kecil yang jual kuih apa semua ni kan, maybe after raya bila dah MCO settle, kita kena support diorang pula lah. And so kita tak payah support big players ni, Tesco lah, KFC lah, apa benda semua. They don't need our money kan. Cukup lah kan. Kita kena divert our money elsewhere. Ya, untuk Makcik Kia. Makcik Kia. Yes. Okay, untuk support semua kita punya local business yang kecil-kecil semua. Yes. Okay, so aku rasa we've come almost to the end. Is there anything ni or you can use any last words daripada kau untuk Ramadan and MCO? Duk rumah tu aku rasa make use lah. Bagi aku very grateful walaupun aku unemployed sekarang, sebab aku rasa aku terminate my job at the right time. Satu sebab aku dapat balik daripada US, which is aku resign dari bulan 1 lagi, tapi aku punya last day of work was March, which was great timing lah. Kalau last day of work aku April, aku mampus balik kau sangkut kan, flight pun macam gila kan. Tapi and aku rasa fortunate juga bila balik sekarang ni MCO. So for those of you yang tak ada isu lah kan, aku rasa some people memang akan ada isu kena lay off lah, gaji separuh lah, apa semua kan. So bagi yang tak ada isu ni, make full use lah of masa yang ada dekat rumah, sebab this is the only Ramadan yang kita dapat buat macam ni kot. Aku rasa best gila lah. Aku tak tahu, aku rasa happy je kan aku dapat Ramadan dengan family. Mungkin sebab aku dah lama tak puasa kat Malaysia. Betul. Tapi bagi aku macam, instead of kau pergi masjid, orang lain jadi imam apa semua, sekarang kau dapat semayang dengan family kau. Lepas tu instead kau pergi bazar setiap hari, sekarang kau dapat masak dan makan sedap kat rumah kau, masak sendiri kan. Which is, dan untuk orang yang tak sibuk bekerja, mungkin ada yang terpaksa bekerja walaupun weekend, yes, more time to spend with your family, dengan anak-anak, and so make use of that time lah, just to keep your mind sane lah, at least Yeah, true. ada purpose juga kan. Dan Yeah, aku rasa this is also moment untuk macam kau check balik kau punya life meaning kan. Kau punya kerja selama ni, are you on the right track? Adakah kau nak buat ada benda kau nak realign nak kau punya priorities kan. So sebab masa krisis dah baru kau sedar, benda ni tak penting sebenarnya kan, benda ni baru penting kan. So stay home. Ya, dengar stay home. Aku rasa macam orang dah kebas lah telinga dengar, tapi but it's still necessary to listen to. Alright, so by the way, just nak clarify untuk semua orang macam Yus is now a part of the Sembang Kencang punya crew, sama dengan Taj dan Izzat ni sekali. Sembang Jambang lah senang kata kan. Alright, so insyaAllah okay, hopefully kita akan ada satu sesi boleh sembang lagi. And of course, kita dengan MCO macam kau cakap Adi kan, one thing is podcasters kan, you have no reason or you are running out of excuses to not produce episodes anymore. Because sekarang tengah MCO, aku tak tahu, most podcasters, now is the time untuk keluarkan kau punya content. Alright, if you're a writer pun, kalau kau ada this side hobby apa semua, masa ni yang kau nak hone your skills kan. So hopefully kita semua boleh make full use of this MCO punya time, and of course Ramadan. Of course lah Ramadan. Yes, sembahyang tarawih and khatamlah Quran 2 kali pun. Okay, so we've come to the end of this episode. Hopefully korang semua enjoy dengan analisis Yusri tadi. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright.